Baik, seterusnya kita ke negeri di bawah bayu. Kajian pemindahan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu ke Kimanis dilaksana sebelum dikemuka kepada Kementerian Pengangkutan. Butera lanjut bersama Anisia Dula Senissia. Silakan. Ya, Alif. Kajian terperinci cadangan pemindahan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA ke Kimanis akan dilaksana syarikat berkaitan kerajaan GLC Negeri Kazana Sabah Berhad QSB bersama Berjaya Land Berhad BLB. Hasil kajian kemudian akan diangkat ke perhatian Kementerian Pengangkutan MOT. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Abidin Madingkir berkata kajian akan mengambil kira konsep perancangan berasaskan bukti bagi menentukan projek memenuhi keperluan pasaran, berdaya maju dan berdaya tahan. Negeri Sabah mempunyai potensi yang amat besar dalam sektor pelancongan. Aliran trafik pasti akan meningkat dari masa ke semasa pembangunan bandaraya Kota Kinabalu yang pesat mungkin tidak dapat menampung keperluan menaik taraf lapangan terbang sedia ada di masa hadapan. Untuk makluman bahawa airport yang ada sekarang ini hanya dapat menampung 9 juta penumpang. Beliau menjawab soalan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Luyang Pung Jinza mengenai rancangan pemindahan KKIA ke Kimanis dalam persidangan DUN Sabah ke-16 di Kota Kinabalu. Sementara itu menjawab soalan ADUN Senalang Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdul mengenai keupayaan kedua-dua syarikat berkenaan menerajui kajian tersebut, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Nor berkata, kerajaan negeri yakin syarikat itu akan merujuk pakar bidang berkenaan free untuk ke, eh, eh berja, kumpulan berjaya ini kerajaan tidak bayar apa-apa. Walaupun mungkin berjaya grup ini tidak mempunyai pengalaman, tarulah saya tidak tahu secara menyeluruh tidak ada apa namanya pengalaman dalam urusan ini tapi saya yakin mereka akan buat engagement dengan konsultan sama ada dalam negara ataupun di luar negara yang mempunyai pengalaman membuat, apa nama, mencadangkan pembangunan repot ini. Sementara itu, kerajaan negeri sedang merangka pelan untuk merealisasikan penubuhan pusat agensi pengangkutan awam di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin berkata, usaha itu bertujuan menangani sistem pengurusan pengangkutan awam yang bertindih dan mengelirukan. Ketika ini terdapat 15 jabatan dan agensi kerajaan negeri serta persekutuan yang berperanan sama dalam pengurusan dan penguatkuasaan hal ehwal pengangkutan awam di Sabah. Selagi 17 agensi ini berebut-rebut untuk menjatuhkan macam-macam. Agensi ini saya sebut, ya Muhammad, ya. Pertama, Lembaga Perlisinan Kenderaan Perdagangan, LPGP. Berperanan untuk licensing, Kedua Jabatan Pengkutan Jalan JPJ, Permit dan Imposmen. Ketiga Kementerian Pelancongan, Seni Budaya, Motek. Datuk Bung berkata demikian dalam ucapan penangguhan persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah DUN ke-16 di Kota Kinabalu. Tambahnya, satu kajian induk pengangkutan awam telah dilaksanakan oleh Unit Pengangkutan Awam Kementerian Kerja Raya Sabah dan telah diluluskan oleh Kabinet pada tahun 2016 khusus untuk negeri Sabah termasuk Bandaraya Kota Kinabalu. Ia menyenarai 17 cadangan kajian induk pengangkutan awam dan dua daripadanya diluluskan dalam rancangan Malaysia ke-12 dengan peruntukan berjumlah RM1.5 juta ringgit yang kini dalam peringkat perancangan perolehan dan dijalankan akan dilaksanakan pada tahun 2023. Seluas 2,053 hektar tanaman durian musang king telah dibangunkan di Sabah sehingga tahun lepas yang dilihat berupaya meningkatkan pendapatan penduduk di negeri ini. Pembantu Menteri Pertanian dan Perikanan Datuk James Rati berkata industri tanaman durian khususnya musang king merupakan antara tanaman keutamaan pelan pembangunan Sabah Maju Jaya SMJ 2021-2025. Melalui rancangan Malaysia ke-12, Jabatan Pertanian Negeri telah dan akan membangunkan 660 hektar tanaman durian premium Musang King dan duri hitam melibatkan 53,460 pokok di 20 daerah. Bagi menyokong pembangunan tanaman durian khususnya Musang King, Jabatan Pertanian melaksanakan beberapa program iaitu pertama, pengesahan ketulinan pokok induk. Ini bermakna kita akan memastikan bahawa pokok induk yang dibekalkan kepada para pengusaha durian ini betul-betul musangking. Kita tidak mau pula kita tunggu lima tahun Tuan Speaker yang keluar bukan musangking. Datuk James menjawab soalan lisan ADUN Nabawan Datuk Abdul Ghani Muhammad Yassin mengenai rancangan kerajaan negeri menjadikan durian premium seperti Musang King sebagai tanaman menambah pendapatan rakyat. Katanya menerusi projek pembangunan tanaman durian premium, sebanyak 660 peserta projek diberi kursus dan latihan asas penanaman durian di pusat latihan petani di Sandakan, Kota Marudu dan Tenom bagi memastikan penanaman mengikut amalan pertanian baik. Dengan hanya RM3.50, pelajar di institusi pengajian tinggi awam IPTA kini dapat menikmati hidangan berhasiat disediakan pengusaha kafe dan makanan di kampus. Inisiatif Kementerian Pengajian Tinggi menerusi Food Basket Siswa Keluarga Malaysia ini disambut baik pelbagai pihak termasuk Universiti Teknologi Mara UITM Cawangan Sabah. Ikuti laporan wartawan Gabriel Staun, Malaysia. bil adanya uh, inisiatif ini ini merupakan satu berita baik buat pelajar-pelajar uh, dan seperti yang kita nampak walaupun harga dia 3.5 tapi lauk dia sangat cukup untuk memenuhi keperluan pelajar lah uh, dan ada pelbagai juga menu dan menu dia pun sangat-sangat uh, pelbagai dan menyelaraskan inisiatif ni memberikan kami lagi apa memberikan kami lagi satu kelebihan lah untuk kami sebagai pelajar lah. Dari segi kos uh, seharian hidup di college dia macam kasih ringankan lagi lah. Itu salah satu yang mungkin, mungkin reaksi daripada pelajar uh, dapat uh, Sokongan yang positiflah. Uh, food basket ni sebenarnya dia telah membantu banyak pihak lah, terutamanya dari segi pelajar yang dalam golongan yang memiliki uh, golongan yang memiliki duit yang kurang lah. Contohnya macam 40 lepas tu kadangkan sekarang kan makanan sudah mahalkan. Jadi dengan inisiatif tiga ringgit lima puluh sen ni, ia dapat meringankan sedikit beban pelajar untuk makan tiga kali sehari lah. Diharapkan inisiatif Kerajaan melalui food basket siswa ini dapat menjadi contoh agar lebih banyak pihak tampil membantu meringankan beban dihadapi rakyat. Gabriel Michaelstown, RTM. Seorang pensyarah sebuah universiti di Sabah mengaku tidak bersalah atas 21 tuduhan tuntutan palsu dana penyelidikan berjumlah lebih RM66,000. Pengakuan dibuat di hadapan Hakim Abu Bakar Manat di Mahkamah Session House Kota Kinabalu. Tertuduh 55 tahun didakwa mengemukakan tuntutan palsu dana namun tiada perbelanjaan dikeluarkan pada tahun 2014 hingga 2017 ketika bertugas sebagai pengarah institut di Universiti Berkenaan. Tertuduh dibenar ikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin tempatan, menyerahkan pasport dan diperintah melapor diri di Pejabat Seruhan Jaya Pencegahan Rasuah SPRM Kota Kinabalu setiap dua bulan. Mahkamah menetapkan sebutan semula kes pada 6 September depan. Pendakwaan dijalankan pegawai pendakwa SPRM Nartia F. Michelle Sembatan, manakala tertuduh diwakili dua peguam bela Zahir Shah dan Baldif Khan. Kes disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Sabit kesalahan boleh dihukum di bawah Seksyen 24-2 Akta Sama, iaitu penjara tidak melebihi 20 tahun dan didenda lima kali ganda nilai tututan dipalsukan. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah. Lebih banyak lagi perkembangan dalam negara terus sahaja bersama Alif. Alif, silakan. Ya, baik. Terima kasih Anisia.